Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman menuntut permohonan maaf daripada Ketua UMNO Bahagian Pasir Salak, Khairul Azwan Harun, berhubung dakwaan sabotaj pada pilihan raya umum ke-15. Bekas Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO itu menegaskan, kenyataan yang mengaitkan beliau dengan dakwaan tersebut disifatkan sebagai tuduhan melampau dan fitnah semata-mata. Saya telah pun melantik peguam dan minta mereka tulis surat kepada dia. Saya beri tempoh 1 minggu untuk dia buat permohonan maaf secara terbuka. Jika dia tidak menarik semula kenyataan yang dibuat, saya akan arahkan peguam untuk ambil tindakan undang-undang, iaitu saman, selain membuat aduan kepada lembaga disiplin parti, katanya dalam sidang akhbar di sini hari ini. Menurut Tajuddin, kenyataan dibuat Khairul Azwan itu dipercayai bertujuan untuk menghapuskan beliau daripada menjadi ahli UMNO Bahagian Pasir Salak. Katanya sebagai bekas ahli Parlimen Pasir Salak, beliau sama sekali tidak melakukan perbuatan sabotaj seperti didakwa. Sebaliknya berusaha membantu kemenangan calon pada pilihan raya umum lalu. Menerusi laporan media Rabu lalu, Khairul Azwan dalam kenyataannya mahu MKT UMNO untuk tidak menerima rayuan penggantungan keahlian Tajuddin kerana mendakwa bekas Ketua UMNO Bahagian Pasir Salak itu masih berterusan memburukkan kepimpinan parti. Dalam kenyataan itu beliau berkata, selain melanggar disiplin parti, Tajuddin juga bertindak menghentam dan mendesak Presiden UMNO dan melakukan sabotaj pada PRU.